kayo din eh. O, shot lang. Wala duwag. Okay, natang... Sinasyaw. Kaya, Justin. Shit. Okay, pare, matang nga. Matang nga. Yeah.
Fana dia sambutan hari raya kat sekolah The Mountain tu. Tadi mana semua-semua sakut. sangat boleh cerita ke? Dia macam main. Dia macam kik, akik, bola. Bola tu jauh sangat boleh tendang tak kik? Bola tu gol. Dia macam Dia buat main bola.
Dapat dengan cukup fana dengan kakak jaja. Telefon dia macam dulu movie dah jadi pelakon. Dia macam jajah dua bunga dengan cikgu Fahana Ahmad Ahmad Ishkeha. Dengan sekolah lagi kan.